Hi, welcome back to my channel. Bersama saya Haziq Asman. So, untuk video kali ini aku nak share satu video cara-cara bagi makan anak burung. Okey, untuk air korang kena ambil air suam ya. Okey, inilah bahan-bahanan alatan yang korang perlu ada untuk suap anak burung. First kali, KT, air suam, kawat kosong, pijak gari atau shrink, sudu dan tiup. Dia nak suap burung ada dua cara, satu dengan cara ni dan dengan sudu. Anak burung dia makan 10 ml je, so satu sudu tu cukup betul. Okay guys, itu saja video untuk kali ini. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye bye.